Three, two, one. Go! Flat right, over crest. Flat left, 150. Keep right over crest. Easy left, don't cut, 150. Jump, keep right, 100. Over crest, keep middle, 50. Jump, maybe, 30. Flat right, over crest. Long, 100. Easy right, 100. Fast right, 50. Medium left, 30. Flat left, long. Over crest, bump. Flat right, 50. Bump, fast left. Jump, flat right. Over crest, 70. Easy right, don't cut, 70. Jump, maybe. Medium left, cut, 70. Jump, maybe. Flat right, 70. Bump, easy right. Easy left, cut, 70. K right, 150. Medium right, 100. Easy left, 100. Fast left, 50. Jump. Flat left, 100. Flat left, cut. Fast right. Flat right, 150. Bump, flat left. Flat right, 30. Jump, maybe. Fast right, long, 200. Flat right, 50. Bump. Fast left, tightens. Flat right, easy left, 70. Over crest, 100. Easy left. Over crest, long, finish.